Yang tu hujan apa? Kena bayar banyak kan tu yang macam susah tu kadang-kadang. Tak pernah. Yang tu hujan apa? It's not in the plan. But I know my mum do it every year. Kena bayar banyak kan tu yang macam susah tu kadang-kadang. Kos berapa eh? Masa tu under insurance. Tapi rasa waktu tu bayar dalam 300 lebih, 400 macam tu kot. You tahu tak kalau you pergi buat ujian saringan HPV DNA di Klinik No Sejahtera LPPKN, you boleh buat secara percuma je. Kena appointment ke? Okay, I baru tahu klinik tu percuma. I'll spread the news to all my female colleagues at work. Berita yang baik juga tu. Okay. So for free. Okay, jom buat ujian saringan HPV DNA sekarang. 现在我们一起做 KPV DNA test， 快速了解，快点行动。Okay, let's do the HPV DNA test now. Cepat tahu, cepat tindak.